Loh. Hai, aku ada sekarang dekat Taiping. Tu kedai bandar RM2. Aku pun belum pernah datang sini. Jom kita tengok apa ada dekat dalam. Okey, kedai ni terletak di Pemunting Taiping, di belakang Aircon Safe. Aircon Safe Taiping. Jom kita tengok. Ayah ada kata kanak-kanak dah bertahan tak masuk. Bawah dia mustahil. Semua baju yang terdapat di kedai ni semua harga RM2 dan RM1. Ha, kalau yang kecil tu harga RM1 lah. Tengok sekali orang beli, tengok sekali berbungkus-bungkus harga RM2. Kalau 5 helai, oh RM10. Ha. Banyak tu. Tengok tu, ramainya orang. Ini hari biasa ni, bukan hari Minggu. Kalau hari Minggu rasa lagi ramai. Anda boleh pilih semua baju ni. Baju ni atas rak-rak semua harga RM2. Dan yang kecil je RM1. So baju kanak-kanak biasanya ada yang RM1. Anda boleh pilih, pilih apa tu RM1. Baju kanak-kanak RM1. Baju ni semua baju bandel. Kalau anda dah bernasib baik, mungkin anda jackpot lah, anda dapat yang belum orang pakai lagi. Tengok seluar pun harga RM2. Mana dah dapat saudara? Mana dah dapat seluar RM2? Kat sini je boleh dapat seluar RM2. Ni baju kemeja. Baju kemeja pun RM2. Ni baju kanak-kanak. Saya nak tunjukkan satu jaket je. Ni harga ni RM2 ni. Harga baju kanak-kanak. Jaket dengan warna biru tu saya nak tunjuk. Harga RM2 brother. RM2. Ni jaket ni. RM2 ni. Mana nak dapat cantik ni. Semua baju di atas rak ni semua RM2. Kalau anda dapat jackpot ya, baju yang terbaik, kualiti terbaik, masih terbaik lagi. Anda bertuah lah. Ni baju ni, dua jaket ni RM2 ni. Hanya nak dapat saudara. Okay, kita tengok bahagian ni pula. Bahagian lelaki ni, bahagian sweater ni. Oh sorry, bahagian perempuan. Belah sini semua bahagian perempuan. Semua baju RM2 tu. Tengok makcik-makcik tu semua bawa bekas plastik Akia tu. Semua RM2, RM2 bahagian perempuan. Ada yang elok ni. Ni seluar ni RM2 seluar ni. Mana dapat seluar RM2 tempat lain. Seluar dalam pun harganya RM10. Ini RM2 lah. Seluar RM2 ni. Ini seluar wanita ni. Seluar ladies. Seluar jeans. Ni pun ni bagian baju. T-shirt. RM2 juga. Tak ada dah. Ni jaket ni. Jaket ni. RM5 RM5 tu. Jaket ni RM5 brother. Mana dapat? Kalau kat bandar biasa pun ini paling kurang pun, kalau kualiti macam ni pun RM80 ni. Kalau kualiti macam ni, ini RM5 saja ni. Cepat-cepat datang ke Taiping ni. Cari Aircon Safe je, belakang Aircon Safe je. Aircon Safe Taiping dekat Kemunting. Kalau tak tahu mana jalan, kita Google je, kita Waze je. Saya pun hari tak tahu jalan juga, tapi saya Google Waze, lupa juga ni belakang Aircon Safe. Jaket ni RM5 brother. Jaket RM5. Kalau nak pergi ke Genting Highland, boleh dah beli kat sini. Okey, tengok. Sekali beli berbandar-bandar. Tengok ratu orang ni warga asing ni, sebab dia sebelah dengan kilang. Ramai lah Bangla-Bangla, Myanmar, Vietnam.
yang beli baju kat sini. RM2 je pakai seminggu tu buang, tak payah basuh. Beli lagi baju lagi. Esoknya RM2 je. Lepas tu buang lagi basuh. Tak payah basuh. Mana dapat tempat lain. Oh, pakcik ni datang dari mana ni? Mana ni RM2 ni. Ah, dah dapat balik lah. Ini semuanya baru 30 lebih. Semua dapat baju anak-anak. Baju saya je tak ada. Sebab saya jarang nak pakai baju bandar. Okay, bye-bye.